Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad mengesahkan pemangku timbalan Ketua Polis Negara Datuk Seri Abdul Hamid Badur dilantik sebagai Ketua Polis Negara baharu, yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riatuddin Al Mustafa Billah Shah sudah menandatangani surat pelantikannya. Beliau yang akan menggantikan Tan Sri Mohamad Fuzi Harun yang bersara wajib Jumaat ini. Terdahulu, beliau merupakan pengarah cawangan khas Bukit Aman dan memangku jawatan timbalan Ketua Polis Negara. Yang akan dipimpin oleh yang berlagak pentas utama dipersilakan